Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera kepada seluruh rakyat Malaysia yang dikasihi sekalian. Seperti biasa, saya akan mulakan dengan laporan mengenai tindakan Task Force Operasi Pematuhan. PDRM melalui Task Force Operasi Pematuhan telah membuat 69,981 pemeriksaan bagi memantau dan menguatkuasakan pematuhan SOP PKPP. Sebanyak 3,531 pasukan pematuhan telah membuat pemantauan dan melibatkan seramai 16,003 anggota. PDRM telah menahan 17 individu di atas kesalahan engkar arahan PKPP dan kesemua 17 individu tersebut telah dikenakan kompaun. 16 dari mereka dikompaun kerana aktiviti dengan kehadiran yang ramai yang menyukarkan penjarakan sosial. Manakala satu individu dikompaun atas aktiviti-aktiviti yang dianggap melanggar SOP. Mengenai kawalan sempadan negara, sejak dari 1 Mei hingga semalam, seramai 1,057 parti dan 188 tekong telah ditahan kerana cuba memasuki sempadan negara secara haram, terutamanya di lorong-lorong tikus. Turut ditahan adalah 63 individu yang disyaki penyeludup serta 32 buah kapal. PDRM juga telah membuat 68 sekatan jalan raya operasi benteng dan memeriksa 36,896 kenderaan bagi mengekang kemasukan pendatang asing tanpa izin, terutamanya di lorong-lorong tikus. PDRM telah berjaya menahan 6 warga negara asing di sekatan jalan raya Ops Benteng di atas kesalahan immigration. Ops Benteng yang melibatkan PDRM, ATM, Agensi Penguatkuasa Maritim Malaysia ataupun APMM dan Agensi Keselamatan Sempadan Malaysia akan terus mengawal dan memperketatkan sempadan negara, terutamanya di lorong-lorong tikus, dan kerajaan akan mengambil tindakan tegas terhadap mana-mana pihak yang cuba memasuki sempadan negara secara haram, dan kerajaan juga tidak akan berkompromi dengan mana-mana individu yang terlibat serta bersekongkol dengan penyeludupan masuk parti ke negara kita. Proses penghantaran pulang parti masih berterusan. Sehingga kini, lebih 2,500 parti telah dihantar pulang ke Indonesia, manakala 4,200 lagi dalam proses untuk dihantar pulang. Di Sabah pula, tadi adalah untuk Semenanjung, di Sabah pula sebanyak 672 parti dari Indonesia telah dihantar pulang, manakala 5,280 parti dari Filipina akan dihantar pulang ke negara asal mereka mulai 30 hari bulan Jun ini. Kesemua parti telah pun menjalani saringan COVID-19 dan disahkan negatif sebelum dihantar pulang. Manakala parti yang melibatkan negara lain sedang di dalam proses penghantaran. Mengenai kuarantin wajib, dari 10 hingga 25 Jun, seramai 5,730 rakyat kita telah pulang ke tanah air melalui pintu masuk lapangan terbang KLIA. Daripada jumlah itu, sebanyak 5,699 individu telah diperintahkan untuk menjalani kuarantin di rumah, manakala 31 orang lagi telah dibawa ke hospital.
Semalam sebanyak 300 seramai 300 rakyat Malaysia telah pulang ke tanah air melalui lapangan terbang KLIA, dan daripada jumlah tersebut 297 individu telah diperintah untuk menjalani proses kuarantin wajib di rumah, manakala 3 lagi dibawa ke hospital. Manakala di pintu masuk negara di Johor pula, seramai 159 individu telah masuk melalui semua pintu masuk, dan mereka telah diperintahkan untuk menjalani home quarantine ataupun kuarantin di rumah. Mengenai op sanitasi awam di bawah kawal selia KPKT, sejak 30 Mac 2020, mereka telah melakukan 8,947 operasi sanitasi yang merangkumi 134 zon. Semalam, sebanyak 32 operasi sanitasi yang meliputi 24 zon di 8 negeri, antaranya adalah Sabah 6 operasi, Melaka 5 operasi dan Terengganu 4 operasi. Bagi menggalakkan industri pelancongan domestik, mesyuarat khas menteri-menteri mengenai pelaksanaan PKP hari ini bersetuju dengan permohonan Kementerian Pelancongan Seni dan Budaya ataupun MOTEX bagi pembukaan semula subsektor pelancongan mulai 1 Julai 2020 seperti berikut, iaitu MICE, iaitu Meetings, Incentive, Convention dan Exhibition. Yang kedua, Travel and Trade Fair. Dan yang ketiga, Spa, Wellness dan Pusat Urut Kaki ataupun Reflexology. Bagi subsektor Meetings, Mesyuarat, Incentive, Convention dan Exhibition dan juga Travel dan Trade Fair, SOP-nya adalah kita hanya membenarkan 250 orang setiap masa, dan kepada semua pengunjung juga perlu memuat turun aplikasi MySejahtera bagi pendaftaran masuk. Pihak penganjur juga perlu memastikan SOP seperti pendaftaran pengunjung dan pemeriksaan suhu badan, pengawalan keluar masuk pengunjung serta penjarakan sosial dipatuhi. Bagi operasi spa, wellness dan pusat urut kaki, mereka juga perlu mematuhi SOP yang ditetapkan oleh MKN dan KKM seperti pendaftaran dan pemeriksaan suhu badan, pemakaian pelitup muka dan penyediaan hand sanitizer. Dan untuk bila saya sebutkan spa, tentu ada melibatkan urut dan sebagainya. Jadi tukang-tukang urut daripada Persatuan Orang Buta pun kita membenarkan. Yang penting semua mesti berdaftar dengan pihak berkuasa tempatan. Dan sesiapa saja yang terlibat dengan urut, mereka juga perlu mematuhi SOP yang dikeluarkan. Walau bagaimanapun, ianya hanya melibatkan pekerja warga negara Malaysia sahaja, tidak warga negara lain. Dan mereka yang akan memulakan operasi mesti mendapat kebenaran beroperasi daripada pihak berkuasa seperti PBT dan sebagainya, dan mereka perlu menjalani saringan COVID-19 sebelum dibenarkan beroperasi. Pengunjung perlu memuat turun aplikasi MySejahtera bagi usaha pemantauan. Jadi kita faham, Persatuan Orang Buta Malaysia misalnya,
mempunyai lebih daripada 2,000, saya tak faham, kalau tak silap hampir 3,000 yang terlibat di dalam kegiatan ataupun perniagaan mengurut ini. Dan selama PKP dilaksanakan, mereka kehilangan terus mata pencarian. Jadi kita melihat kepada situasi terkini, keadaan COVID positif pun sudah semakin menurun, lengkungan graf semakin mendata. Jadi dari atas nasihat Kementerian Kesihatan, kita bersetuju untuk membenarkan mereka beroperasi. Mengenai solat Jumaat, kalau dulu kita kata warga asing tidak dibenarkan sama sekali untuk bersemayang Jumaat, bersolat Jumaat di masjid-masjid di wilayah persekutuan ini. Mesyuarat khas bersetuju untuk membenarkan duta-duta serta kakitangan kedutaan warga asing yang beragama Islam untuk menunaikan solat Jumaat di masjid-masjid bermula pada Jumaat depan, iaitu 3 Julai 2020. Jadi saya dah kata, setiap kelonggaran yang kita berikan adalah secara berperingkat. Jadi untuk warga negara asing ini, kita mulakan dengan duta dan kakitangan diplomat. Walaubagaimanapun, terdapat di pejabat kedutaan yang mempunyai surau-surau mereka sendiri yang dibenarkan beroperasi, telah pun beroperasi sebelum ini, iaitu sebelum PKP dilaksanakan, mereka mengadakan solat-solat jemaat di surau-surau di dalam kedutaan mereka. Oleh itu, mesyuarat khas juga bersetuju hari ini untuk membenarkan surau-surau yang diuruskan oleh pejabat kedutaan tersebut yang beroperasi sebelum PKP ini juga dibenarkan untuk melaksanakan solat jemaat mereka dan bermula juga pada minggu hadapan. Kementerian Luar Negara, Luar Negeri akan menghantar nota diplomatik kepada kedutaan-kedutaan yang terlibat berkenaan dengan SOP yang perlu mereka patuhi. Mengenai warga negara asing yang beragama Islam, selain daripada yang saya sebutkan ini, kebenaran masih dalam pertimbangan, dan jika keputusan kita membenarkan, insyaAllah saya akan umumkan. Tapi setakat ini, statusnya masih sama lagi. Apabila sekolah-sekolah mula dibuka, diumumkan mula dibuka, jadi persoalan timbul, bolehkah sekolah tahfiz dibuka? Hari ini Menteri Hal Ehwal Ugama telah memaklumkan dan memohon supaya sekolah-sekolah tahfiz dibuka. Oleh itu, mesyuarat khas hari ini bersetuju untuk membenarkan sekolah dan madrasah tahfiz beroperasi semula. Kita benarkan. Cuma tarikhnya berdasarkan kepada tarikh sekolah dibuka. Jika sekolah diumumkan dibuka tarikhnya, maka tarikh yang sama juga sekolah tahfiz boleh beroperasi. Saya percaya Kementerian Pendidikan akan mengumumkan mengenai tarikh permulaan sekolah selain daripada tingkatan 5 untuk mengambil SPM, tingkatan 6 untuk SCPM dan sebagainya. Walaubagaimanapun, sekolah dan madrasah tahfiz yang berdaftar saja yang dibenarkan dibuka dan perlu mematuhi SOP yang ditetapkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia. Sekolah dan madrasah tahfiz yang mempunyai kemudahan asrama perlu mengikut SOP sekolah asrama yang ditetapkan. Jadi kepada sekolah tahfiz, mereka tidak perlu membangunkan SOP mereka sendiri. Mereka hanya perlu merujuk kepada SOP yang dikeluarkan oleh Kementerian Pelajaran Malaysia
yang SOP, dan SOP itu boleh digunapakai oleh mereka, termasuklah sekolah tahfiz yang berasrama gunakan SOP sekolah berasrama yang ditetapkan oleh Kementerian Pendidikan Malaysia. Bagi sekolah dan madrasah tahfiz yang tidak berdaftar, mereka boleh kita membenarkan mereka beroperasi, namun mereka perlu membuat permohonan terlebih dahulu daripada pihak berkuasa agama negeri. Jadi saya harap sekolah-sekolah tahfiz yang tidak berdaftar sebelum ini, kalau nak buka, mohonlah daripada pejabat pihak berkuasa agama negeri, dan saya menggalakkan kepada mereka supaya mendaftarkan pusat ataupun sekolah madrasah tahfiz mereka. Hari Isnin, hari Rabu kalau tak silap saya, ada soalan tentang pusat tuition. Bilakah pusat tuition akan dibuka? Hari ini Kementerian Pendidikan telah pun membentangkan SOP mengenai pusat tuition, sekolah pendidikan khas dan juga surau sekolah kepada mesyuarat khas menteri-menteri. Setelah mendengar pembentangan daripada Kementerian Pendidikan, maka mesyuarat khas hari ini bersetuju untuk membenarkan pusat tuition, sekolah pendidikan khas serta institusi-institusi pendidikan swasta untuk beroperasi. Walau bagaimanapun, tarikh dan juga perincian SOP tersebut akan diumumkan oleh Kementerian Pendidikan sendiri. Sekolah, surau-surau di sekolah juga diberikan kebenaran untuk digunakan sewaktu sesi persekolahan, dan SOP-nya juga akan diumumkan oleh Kementerian Pelajaran ataupun Kementerian Pendidikan. Jadi itu saja untuk hari ini. Sebagai penutupnya, saya nak maklumkan semua orang tahu bahawa semalam genap 100 hari Perintah Kawalan Pergerakan dilaksanakan. Alhamdulillah, dengan kerjasama dan sokongan daripada seluruh rakyat, kita telah sama-sama berjaya melandaikan lengkung jangkitan COVID-19 sehingga jumlah jangkitan harian menurun ke satu angka. Walau bagaimanapun, kita tidak boleh leka dan perlu memastikan norma-norma baru sentiasa diamalkan. Oleh itu, amalkan kawalan kendiri untuk terus kekal selamat. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya buka kepada soalan. Dato' Sri nak tanya, adakah kedai jahit dibenar operasi dan bagaimana kebenaran untuk fitting baju yang telah ditempah ataupun yang ingin dibeli? Okey. Kedai jahit memang kita benarkan. Tapi ramai yang keliru. Apabila kita kata fitting tidak dibenarkan, bermakna fitting membeli pakaian dah siap dan fit buat fitting tu di fitting room tersebut, di komplek-komplek membeli belah dan sebagainya. Bukan kedai jahit tak boleh fitting baju sendiri. Jadi ramai yang keliru, akhirnya banyak tukang-tukang jahit tidak memulakan operasi mereka. Sebenarnya operasi tukang jahit, kedai-kedai jahit sebenarnya dah pun kita benarkan buka sejak daripada awal bersama-sama dengan kedai-kedai yang menjual pakaian dan sebagainya. Sepatutnya tidak timbul isu lagi. Cuma isu baru-baru ini adalah fitting. Fitting tidak dibenarkan. Test untuk kasut, tidak boleh mencuba kasut dari segi saiz dan sebagainya. Hari ini mesyuarat berbincang mendengar permohonan daripada Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hal Ehwal Pengguna, dan setelah mendapat nasihat daripada Kementerian Kesihatan, tidak ada isu COVID positif di shopping complex setakat hari ini, maka mesyuarat hari ini bersetuju untuk membenarkan fitting pakaian termasuk kasut di mana, di premis-premis
penjual pakaian siap. Jadi boleh. Dah bolehlah kita nak buat, nak mencuba baju baru yang kita beli di fitting room dan sebagainya. Jadi tak timbullah beli baju terbesar ke terkecil, kerana tak timbul dah. Jadi kita boleh benarkan. Jadi tak timbul isu. Cuma untuk kasut, nak membeli kasut, kita galakkan kalau boleh sebaik-baiknya menggunakan stokin sendiri. Jangan stokin yang dikongsi di kedai-kedai menjual kasut tersebut. Okey. Datuk Sri, bagi ibadah korban seperti diumumkan bahawa tempat dibenarkan adalah di masjid, surau dan pusat penyembelihan yang dibenarkan oleh Majlis Agama Negeri. Terdapat keluhan kesukaran bagi penduduk kerana perlu menunggu giliran jika semua melaksanakan korban di tempat-tempat tersebut. Jadi adakah kerajaan bersedia benarkan ibadah korban di tempat-tempat lain juga? Okey. Waktu saya mengumumkan, saya sebut tiga tempat. Tiga tempat. Masjid. Di masjid. Di surau. Dan yang ketiga adalah tempat-tempat yang mendapat kebenaran dan kelulusan daripada pihak berkuasa negeri dan daerah. Jadi kalau mereka tak nak buat di masjid kerana atau surau, di kampung tidak ada masjid tetapi ada surau saja dan kompaun surau terlalu kecil dan mereka nak mencadangkan satu tempat yang lebih luas, jadi mereka perlu memohon kepada pejabat agama daerah untuk mendapatkan kelulusan dan kebenaran, dan mereka boleh menggunakan tempat tersebut. Saya percaya banyak kampung kawasan surau-nya terlalu sempit kalau nak buat di dalam kompaun. Jadi kita boleh benarkan. Tapi seperti saya kata, tempat yang diluluskan dan dibenarkan oleh pihak berkuasa agama tempatan, jadi boleh mohon kepada pejabat agama lah. Ya, boleh. Boleh ya. Jawapannya boleh. Itu je. Okay, Datuk Sri Nahayati dari Bernama. Datuk, sebagaimana kita tahu, bila kita masuk tempoh PKPP, pelancongan domestik sudah dibenarkan. Jadi kita tengok untuk sektor homestay, bila ada tempahan yang mendadak, adakah akan ada had maksimum untuk satu-satu homestay? Dia asas dia adalah dari segi penjarakan sosial, ya. Jadi kalau rumah tu dah luas, boleh melakukan penjarakan sosial. Kita tiada memberikan jumlah yang sepatutnya setiap rumah homestay tersebut. Ada untuk untuk apa penghuni yang akan tinggal di situ dari segi pelancongan, pelancong-pelancong yang nak tinggal di situ. Kita tak tetapkan satu rumah maksimum berapa. Kita tak tetapkan. Tetapi berdasarkan kepada keluasan rumah dan juga pelancong yang akan tinggal di situ. Jadi tidak boleh bersesak. Yang pentingnya adalah perlu ada penjarakan sosial. Okey, sekarang ni kita yang pentingnya penjarakan sosial tu yang penting. Okey, silakan. Sri, satu soalan je. Adakah Malaysia akan buat solat Jumaat dua sesi seperti Singapura, Tok Sri? Setakat hari ini untuk wilayah persekutuan belum lagi. Belum lagi ya. Belum lagi kita benarkan. Tidak ada pengumuman. Selagi tidak ada pengumuman daripada Menteri Hal Ehwal Agama tentang perkara ini, bermakna status quo masih kekal seperti hari ini. Cuma tadi kita bersetuju, selain daripada 1/3 di dalam masjid, kita juga membenarkan bersemayang di perkarangan masjid. Kita benarkan dengan syarat ada penjarakan sosial. Banyak masjid yang daripada dulu pun membenarkan sembahyang di luar, bentang tikar dan sebagainya untuk menambahkan jemaah. Jadi kerana di luar, kawasan ini bukan kawasan tertutup, maka kita bersetuju tadi membenarkan mereka menambah jumlah di luar masjid. Tapi syaratnya, SOP-nya sama. Penjarakan sosial itu mesti dilakukan. Okey? Datuk Sri, boleh minta komen mengenai peniaga di, peniaga makanan di pasar malam dan pasar pagi yang tidak memakai pelitup muka sedangkan pelanggan pakai pelitup muka? Ya, saya harap perkara ini dipatuhi sebab termasuk di dalam SOP pasar malam, pasar pagi dan juga apa-apa pasar sekalipun lah.
pasar terbuka ini. Syarat dia dah dijelaskan bahawa mesti memakai topeng muka. Jadi saya harap mereka memakai topeng muka. Walaupun dari segi Akta 342 tidak mewajibkan kecuali mereka bergejala. Tetapi SOP sebelum mereka dibenarkan untuk berniaga oleh PBT, mereka mesti memakai topeng. Jadi PBT mungkin boleh menarik balik lesen mereka. Kalau PBT nak lakukan seperti itu, mereka boleh lakukan. Kerana SOP itu dikeluarkan oleh pihak berkuasa tempatan. Walaupun tidak ada dalam akta, tapi mereka di bawah undang-undang kecil PBT, salah satu syarat untuk membuka untuk berniaga pasar malam mesti ada topi muka. Kalau itu syarat yang dikeluarkan oleh PBT, mereka boleh menarik balik lesen peniaga-peniaga yang gagal mematuhi peraturan yang dikeluarkan oleh PBT tersebut. Jadi saya haraplah supaya peniaga-peniaga pasar malam, pasar pagi dan terutamanya yang menjual produk makanan ini supaya sentiasa memakai topeng muka. Okey, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.